sebahagian benda yang tuan-tuan nak tanya sangat malam ni. Ada orang duk tunggu di rumah nak dengar. Ada orang macam-macam kan. Ada wartawan, ada stesen TV, telefon saya. Pertama macam ni tuan-tuan. Sebelum saya nak cerita apa. Saya sebelum nak ceritalah. Dalam dunia ni, bukan nak cerita orang kena pecat. Dalam dunia ni, perubahan-perubahan jawatan ni biasa. Di Malaysia ni, Perdana Menteri pun ada yang kena pecat. Kan? Perdana Menteri pun ada yang hilang jawatan. Presiden parti yang menang undi pun akhirnya kena letak jawatan. Ada. Jadi letak jawatan, tinggal jawatan, menteri hilang jawatan. Tidaklah satu salah satu perkara ajaib dalam dunia. Apatah lagi jika ada tu imam tidak berjawatan. Tidak, tidak. Benda tak pelik lah. Itu dululah nak abang. Supaya jangan duk heran sangat ni antara benda pelik di Malaysia ni. Benda ni tak pelik. Kan? Kuasa ni dia ada dua bidang. Ni pasal jawab ni dia kena takbiran sikit. Jabatan mufti, dia urusan dia fatwa dan garis panduan tentang membabitkan pegangan-pegangan agama dan seumpamanya. Urus takbir masjid, dia berada di bawah Jabatan Agama Kamu Islam. Tak apa. Jadi imam ni dia lantik ataupun dia dia tak disambungkan, ini berada di bawah Jabatan Agama Islam. Jabatan Agama Islam pun dia nak lantik tu imam pun tak boleh. Walaupun dia boleh interview. Interview apa semua, bersetuju. Nak lantik tak boleh. Melainkan mestilah dengan perkenan Majlis Agama Islam yang dimusikan oleh Duli Yang Tamat Mulia Raja Muda Perlis. Dan yang diwakilkan kepadanya kuasa oleh Duli Raja Pemerintah. Itu dulu lah. Bila nak tamatkan imam pun tak boleh. Kut saja-saja geram kot imam ni tamat tak boleh. Dia mesti melalui prosedur yang sama. Kena bawa ke dalam mesyuarat, kena apa, kena bincang. Apabila bawa ke dalam mesyuarat, dalam cerita hak nak cerita ni, semua orang tanya, saya juga tanya. Tuanku of course kat tanya. Dan kita mendengar penjelasan bagi pihak yang menguruskan. Jadi tadi lagi saya tanya lagi, dah dapat keputusan dah, memang dah keputusan ni, memang keputusan yang bukan kuasa jabatan, tapi ialah kuasa yang datang daripada majlis. Okey. Saya pun tadi tanya balik, nak dapat clear benda tu. Pasal apa, berapa orang, nama masjid mana. Kerana saya pun tak mau campur tangan dan bidang kuasa, tapi tanggungjawab, responsibility bersama. Sebab kita ahli majlis dan saya sebagai mufti, saya akan jawab bagi pihak ni. Dengar elok ah. Penyimpan Maha Besar Raja-Raja Melayu. Kan? Abang. Hak ni tak bukan. Abang macam nak bulan ni. Tuan-tuan. Imam yang dikatakan telah dipecat. Pecat ni maksud dia macam mana? Duk kerja elok-elok, pi buang. Itu nama pecat lah. Kan? Satu lagi pecat. Satu lagi dia panggil tak sambung. Kan? Kita lesen kita mati 31 hari bulan Disember. Polis tahan kita, boleh kata, oh, salah. Pasal apa? Saya ada lesen. Lesen mati. Kita abang kata, lesen saya telah dipecat oleh polis daripada menjadi pemandu. Dah, dia polis tak pecat. Lesen tu yang mati. Itu ada dua keadaan tu. Itu pun nak kena dibezakan antara pecat dengan ni. Imam-imam yang terbabit ni, saya tak kisahlah ada apa, saya nak sebut dulu. Setelah saya tanya tadi semua daripada pihak jabatan, dia katakan umur mereka antara 61 sehingga 88 umur imam. Di kalangan tu lah, 28. Cik tambah sikit angka dia bagi tu, bagi syok sikit. Kan? Okey.
Dalam enactment dia sebut macam ni. Saya baca enactment ni. Tidak seorang pun pegawai masjid yang dilantik atau disifatkan dilantik di bawah subsection 100-5 boleh terus memegang jawatan itu selepas mencapai umur 60. Dengan syarat majlis jika difikirkan sesuai melantik mana-mana orang menjadi pegawai masjid walaupun orang itu telah mencapai 60 tahun atau melanjutkan tempoh perkhidmatan pegawai masjid yang telah mencapai umur 60 tahun. Maksudnya pada asasnya 60 tahun tamat. Tapi kalau nak sambung, majlis boleh sambung. Faham tak tu? Artinya selama ni asalnya patut tamat lah. Tapi tak ditamatkan. Bukan tak, maksudnya tak buat apa-apa. Tindakan lah. Tidak ikut surat yang enactment yang ada. Depa kata depa lah. Ha? Okey, sebelum tu section 103 kata kawalan dan arahan atas masjid dalam pelaksanaan tugas-tugas mereka imam Bilal, pembantu Bilal hendaklah tertakluk kepada kawalan dan arahan majlis, bukan jabat mufti, majlis apa? Majlis Agama Islam. Bukan jaib saya, Majlis Agama Islam. Dia boleh menurunkan kuasa kepada jabatan-jabatan. Ini nak dengar, orang boleh nak dengar. Kata mereka, yang kena pecat tu sebab tak kunut. Ha, tahun tu yang hebat tu. Padahal tak kunut dah 10 tahun dah. Ha. Tiba-tiba, masuk satu hari bulan Januari, kena pecat. Pasal tak kunut. Katanya pasal bismillah kuat. Oh. Yang lebih hebat lagi, katanya pasal gotong royong. Yang tu pun sakan juga. Hak seorang pula, hak lain pula kata, pasal kami bernasyid. Weh. Padahal maib pun duk bernasyid sakan. Jadi, pasal mana yang satu ni? Kita bagi azan dulu, sekejap kita jawab. Bismillah. Okey, kita sambung. Tang mana tadi ni? Ha? Hadis berapa tadi? Hadis berapa tadi? Okey. Depa kata pasal depa tak kunut pula kena buang. Amboi. Cerita kan. Cuma saya nak bagi tahu tuan-tuan. Ada imam-imam yang ikut semua peraturan majlis. Masjid Padang Malau, Masjid Bongo Sena, Mengkuang Layang, Padang Melangit, mereka juga ditamatkan. Sebab apa tadi? Sebab faktor umur. Daripada habis tu ada lagi tok imam lain yang tak tahu tak tamatkan dah 60 lebih. Nantilah dulu pelan-pelan. Dia selapih-selapih lah. Sebab apa yang nak pi tamat? Sedangkan depa boleh lagi. Ini terpulang kepada budi bicara majlis. Tuan-tuan, macam inilah saya nak minta kat tok imam semua. Sekali ada lagi alasan yang saya nak sebut. Kita bagilah peluang ke anak-anak kita yang balik mengaji, boleh jadi hafiz apa semua. Kalau nak tunggu, tunggulah aku mati dulu. Silap-silap, hak balik tu mati. Bagilah peluang orang lain pula, kita dah lama. Kadang-kadang kita pun baca dah, tak apa nak ni. Kan? Kadang-kadang kita pun duk ponting. Bukanlah saya kata semua. Tapi yang macam-macam kes ada. So bagilah peluang kepada yang baru. Jangan kata soal kunut tak kunut, hak tak kunut pun diberhentikan. Mungkin dia pun kata, tapi saya heran, kunut tak kunut ni apa isu dia? Hampa pergi Mekah semayang, tak kunut pun. Kalaulah katalah kerana tak kunut, juga itu bukan satu alasan untuk membantah. Kerana dah tahu di Perlis, di Selangor cuba tak kunut. Kena berhenti tak Tok Imam? Kena. Di Johor kalau tak kunut, kena berhenti tak Tok Imam? Kena. Kalau di Perlis kunut, kena berhenti Tok Imam? Taklah pelik. Tapi kita tahu di Perlis ni banyak masjid yang kunut. Tok Imam tak diberhentikan sejak berapa lama. Tuan-tuan, tuan-tuan pernah dengar ada orang ceramah yang kena tangkap di Perlis? Ada tak?
penceramah ditangkap. Ada tak? Tak ada. Ada penceramah yang tunjuk jari tengah. Main masuk dalam perlis. Kita boleh tangkap. Tapi kita tak tangkap. Penceramah hak maki hamun, hak parti-parti tertentu, ceramah hak maki hamun di tempat tertentu. Kita tak tangkap. Di negeri lain, mereka tangkap. Tapi tidak di perlis. We are very tolerant. Menamatkan imam yang sampai satu tempoh umur, tidaklah pelik. Peliknya macam tak dapat allowance, itu adalah pelik sikit. Tapi taklah pelik banyak. Dan saya kata, bukan semua imam bantah. Itu satu hal. Dia kata ada imam, memang ada banyak elemen yang kita ambil kira dalam hal ini. Tapi saya rasa dalam usaha untuk kepada perlis maju, kita nak imam yang muda sikit, yang cergas sikit, yang boleh buat kerja banyak sikit. Bukan kita bagi jadi masjid lah ni tak boleh semayang dah, tu imam tak ada. Bukan, tu imam ada, suara lain sikit sebab orang lain. Bukan buang tu imam, ganti imam. Tuan-tuan pernah ingat kes masjid Bohor Empiang? Ingat tak? Oh, macam Jepun dilanggar Amerika. Kononnya orang dah tak sembahyang tarawih. Dan ada penceramah tokoh politik tertentu buat cerita 17 imam dipecat masa itu. Ingat tak? Kan? Kemudian diikuti kemudiannya ambil gambar masjid Bohor Empiang sembahyang tarawih tak ada orang. Bohong semua tu. Tuan-tuan pergi masjid Bohor Empiang elok ya. 3-4 orang tidak berpuas hati. Itu mungkin ada soal family dan parti. Dan saya tidak boleh menafikan. Ada masjid bermain politik. Dia hanya pilih penceramah politik. Kerana dia, jawatan kuasa ataupun imam tu, dia condong kepada parti tertentu. Dia pilih penceramah-penceramah yang juga kaki macam tu. Mereka mesti berhenti. Kalau kita nak bersihkan perlis daripada permainan politik agama dalam masjid. Walaupun mereka nak marah, saya tahu depa boleh ulas. Sebab saya tahu yang duk ulas tu aliran satu tu lah. Kita lain dalam pengurusan kita. Kita hormati. Saya sebenarnya tak mau nak ulas parti lain ni dalam suasana semangat ukhuwah untuk menyatukan semua orang Islam. Depa kata perlis telah memecah belah, kan tidak pecah belah. Perlis yang macam saya kata, perlis tidak pernah buat dua imam. Perlis tidak pernah kata kena bercerai bini sebab parti lain. Tapi ada imam yang orang jumpa, mari jumpa pejabat bagi tahu. Orang pergi rumah dia, dia halau sebab kau tu parti beza dengan dia. Kita tak boleh orang terlalu fanatik macam tu. Mari jumpa saya. So ini semua kita tak mau elemen. Politik satu hal yang lain. Tuan-tuan minta maaf lah orang politik. Bukan saya tak niat langsung, tapi nak kena habak lah. Pasal nampak mereka pun ulasakan. Tuan-tuan, agama, dia jalan agama. Badi'u zaman Sa'id Nursi, dia kata, A'udhu billah minas syaitan wa minas siyasah. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan dan politik. Bukanlah politik itu buruk mana. Politik yang bermain kepartian yang melampaui batas. Siapa nak marah, dia boleh marah. Tapi saya sebut, suka ataupun tak, tapi ini fakta. Saya temuk contoh. Kalau kita main politik dalam masjid, seketika ada pihak menyatakan perlembagaan Malaysia ialah perlembagaan kafir, perlembagaan penjajah, perlembagaan jahiliah, menentang perlembagaan Malaysia adalah jihad. Jika mati adalah mati syahid, derma adalah jihad, perjuangan adalah jihad. Betul tak? Betul. Kemudian pihak yang sama juga berhimpun mempertahankan perlembagaan, dan mempertahankan perlembagaan itu fardu ain. Kan beza tu antara tentang jadi syahid, wajib tahan tu. Saya nak cerita politik, beza politik. Seketika ada pihak menyatakan bahawasanya perjuangan Melayu itu adalah asabiah,
yang ditentang oleh agama, terkeluar daripada agama, man da'a laisa minna man da'a ila asabiah, bukan di kalangan kami orang menyeru pada asabiah. Semua orang hasil daripada perlembagaan kufur dan asabiah bercerai bini, tu imam lain tak makan semelihan. Ini bukan cerita kartun, ini bukan cerita teori, benar, kisah benar. Saya pun daripada family yang sama, ya, saya tahu kisah benar. Hari ini mereka yang sama menyatakan di Malaysia kita wajib memperjuangkan Melayu dan hak Melayu, keistimewaan Melayu. Dulu kufur. Itu beza politik apabila dia main di masjid dan beza apabila kita hanya mengajar agama yang bersih daripada sin. Sebab itu maka diperleh. Bukan kita anti parti-parti ini. Kita cuma tak mau main dalam masjid. Saya tahu tak dipanggil hak terang, tapi sebahagian tu aktivis. Kecenderungan dia mencari penceramah yang begitu. Dan ada orang sampai tak mai tugas kerana terlalu aktif dengan parti tertentu. So tak kalah Majlis Agama Islam. Langsung tidak ada ruang. Kes bukan yang tu sajalah, macam-macam lah kes. Di samping umur, di samping isu-isu itu, di samping isu orang kampung. Dia kan 2-3 orang kampung pertahan dia. Tapi dia kena kira dalam kampung tu ada 1,000 orang. Yang angkat sepanduk tu 4 orang. Mungkin campur besok lalu Jumaat 25 orang. Tapi yang lain tu 900 orang lagi. Bukan saja satu pihak. So dari segi umur, dari segi berbagai-bagai, kita ambil kira hal ini. Huh? Tuan-tuan tengok, ada lagi masjid yang kunut apa semua, kita tak ambil apa? Tak ambil tindakan pun? So, saya mencadangkan imam-imam yang sebahagiannya okey, bukan semua ni imam ni, ramai juga yang bagus, yang tak kata apa, yang okey. Saya mencadangkan, bagilah laluan kepada anak-anak muda kita perlis ni, yang dah pergi mengaji tahfiz, dan dah hafal Quran, yang walaupun tak hafal baca elok, bagilah pula mereka tunggu. Janganlah habak, tunggulah saya mati dulu, lambat. Bukanlah menambat cepat, Allah lebih tahulah kan. Tapi lambatlah kau tu nak tunggu, takkan nak tunggu, tak mati lagi. Saya kata dia nak doa, ya Allah matikan segera tu imam kami. Bagilah peluang. Orang dah bagi peluang kat kita lama, kita bagi peluang kat orang lain pula. Hatu-hatu imam tu 60 tahun tu masjid ni ada, giliran mereka juga akan sampai. Takkan nak tukar semua dalam tukar berapa puluh pun ingat lah. Esok main giliran dia, kau tu pula ingat. Kena jawab lagi sekali. Tak adalah kaitan besar sangat. Perdana Menteri pun ada yang telah diberhentikan. Ada banyak masa boleh main FB dan seumpamanya. Dah duk buat kerja yang sama, buat pengalaman yang baru, jadi imam. Lepas dah tak jadi imam, boleh lagi mengajak orang, boleh. Bukan kita kata lepas tak jadi imam, ditahan di rumah. Tahan di rumah, tidak boleh bercakap, menemui anak jemaah. Tak, tak jadi imam saja. Bagi orang lain jadi imam. Jadi itu saja, tak ada besar isu apa pun. Dia masih boleh bercakap, boleh main di masjid, boleh semayang, mungkin boleh dilantik juga jadi jawatan kuasa, boleh jadi penasihat masjid. Kemudian-kemudian kita fikir kan. Tapi ke arah nak jadikan Perlis ni maju, masjid mesti memerlukan tenaga-tenaga muda. Boleh ya tuan-tuan? Ha? Besar sangat kan isu ni? Ha? Satu kerajaan orang tukar. Apa tak sangat? Bukanlah saya sokong tukang tak tukang, tapi macam itulah dunia ni. Ada hari kita di atas, ada hari kita turun. Boleh tak kemungkinan isu saya jadi Tok Imam balik pada suatu hari nanti? Tak tahu nak kata lah. Perdana Menteri pun boleh jadi balik. Hatu kuasa Tuhan. Mufti pun dah jadi 2 kali. Ha? Tuan-tuan, not a big deal. Tak payahlah kita sibukkan benda ni semua dengan hal-hal yang macam ni.
Satu orang jadi, kalau kita kata setelah diberhentikan, pihak polis sedang mengawal rumahnya, tidak dibenarkan datang bersolat. Oh, kau berkasang, kacau lah macam tu. Tapi anak jemaah boleh semayang macam biasa. Esok Jumaat pun ada khutbah macam biasa. Semayang macam biasa. Kami ni dah 3 hari dah tak semayang ni. Tu imam tak ada. Tu kacau banyak lah tu. Tu kacau banyak lah. Jadi tu imam ada. Tu imam tu pun ada di masjid tu. Cuma bagi hak mudah sikit. Tukar hak ni sikit. Supaya yang tu dapatlah berfungsi untuk sebahagiannya. Ada tak kita ni? Imam ni macam-macam tuan. Bukan soal masalah bismillah, masalah ni kecil-kecil ni. Kadang-kadang macam ni. Soal bila jadi kita jadi imam, orang panggil kita mai kursus, kita kena mai. Pasal kita ambil allowance. Betul tak? Orang suruh kita pakai baju imam tu kan, kita kena pakai. Lepas tu orang panggil mai kursus berkala, kita kena mai lah. Kursus, ya kalau kita tak berkala, tak mai, yang tu tak mai, apa tak mai, orang berhenti kita, kita buat terkejut. Oh, tak payah terkejut lah. Benda biasa lah tu kan. Benda memang dijangka lah kan. Bukan masalah kunut tak kunut. Orang perlis ni tak ada lagi lah. Pi kat negeri lain tengok tu imam kunut. Subhanallah, subhanallah. Tak ada lagi. Tapi tak tahulah kot. Hak-hak mana kunut tu kalau dia pi Masjidil Haram semayang masa musim haji tu umrah. Duk mufarakah dengan tu imam. Saya pi baru ni Mekah umrah. Moh mayang subuh saya mufarakah tu imam. Dia tak kunut. Sebab tu di kampung saya bila Tok Imam tak kunut, tak mahu mayang di masjid. Perlis ni tuan-tuan, negeri lain tak boleh buat surau melainkan dengan kelulusan Majlis Agama Islam. Perlis ni banyak surau yang dibuat oleh parti-parti politik. Tuan-tuan, pilah kira. Kok kata saya tak ni. Dengan sentimen politik. Boleh diambil tindakan. Tapi kita tak ambil. Kita ikut nak kena ambil tindakan. Tapi kita ni tolerance. Begitu bertolak ansur. Setengah orang saja. Ya. Kan. Tak apalah insya-Allah masalah elang tu kita tengok macam mana hak lain lah. Tapi imam punya jawatan ni macam itulah cerita dia. Sebab saya cerita ni boleh jamakkan lagi ke depan nanti hak mana 60 kata akan ada kena tukar lagi. Oh dia tak minta mufti sekali lagi jawab. Wartawan pun tanya pasal apa? Nak jawab apa itu aku jawab dah. Jawab sekali ni campur dengan hak amal. Jadi tu imam hak mana 60 tahun ke atas tu, pergilah tukar IC. Kalau dah rasa nak bentah sangat. Kalau tak mau IC, terimalah pada kita ni. Pegawai kerajaan pun, profesor hebat pun kena pencen. Bila 60. Tak aku duduk sihat lagi pasal berhenti. Kena berhenti. Tu imam ni, hak, ya, dia kata, nu masjid lain. Kalau dia tanya masjid lain, dah 60 pasal apa boleh? Tak sampai masa lagi, akan sampai. InsyaAllah. Tapi tenaga tak cukup lagi. Kita nak tukar. Nak kena bagilah. Ada ganti dan seumpama. Di samping, saya tak nafikan, ada jugalah macam saya kata tadi, faktor-faktor parti. Kalau parti biasa-biasa ni tak kisah sangat. Jangan lebih-lebih sangatlah. Salah guna, tak baca khutbah yang diberikan, tak datang kursus yang orang bagi. Susahlah macam tu. Macam mana nak selaras pentadbiran? Kan? Tu Arab tak tahu imam dia apa. Kita tak mau macam tu Arab kena nak jadi imam. Pakai track suit mai. Dia lah kamat, dia lah jadi imam. Saya duduk Jordan dulu, kata demam. Tapi sekarang ni, di Jordan saya pergi, semua tu imam kena selaras. Ada PhD pun tak boleh jadi imam jika tak ambil kursus. Setelah diluruskan oleh Wizaratul Awqaf, baru boleh jadi imam. Di Jordan. Oh, dia punya street. Sebab tu, sebab bukan soal kunut tak kunut, zikir tak zikir, bukan sangat soal itu. Tapi soal disiplin. Cumanya orang macam ni lah, dia punya penyakit tu banyak. Penyakit tu dia ada 10 penyakit. Bila dia kena, dia pergi habang hak satu tu saja. Hak lain dia tak habang. Ha, tu masalah. Kawan hak duk tunggu dah tu, yang tu lah. Ulas lah, kan. Isu apa-apa dalam Malaysia ni, insyaAllah 5 hari berakhir. Boleh tuan-tuan? Boleh kata? Faham kata? Ha? Kau nak kena jawab dalil lain pula? Tak apa lah tuan-tuan. Kalau masjid tu
sejak depa tukar ni, anak jemaah situ dah tak semayang dah sekarang ni. Ah, tu kacau. Maksudnya tak ada tempat orang nak semayang lah. Tok imam hak tukar pun tak mai. Ah, tu kacau lah. Ah, yang tu kita kena cari tok imam lah. Ah.